Okey geng, kita dah biasa dengar orang cakap kalau tak ada kompresor besar tak boleh buat kerja-kerja spray. Betul ke tak boleh buat kerja spray menggunakan kompresor kecil? So hari ni saya ada kupasan yang mungkin dapat menukar persepsi ni. Jom tengok. Okey. So semua orang tahu kalau kita nak dapatkan finishing yang lebih cantik, kita gunakan spray gun. Tapi bila dalam skop DIY, terutama sekali dekat rumah, ada beberapa kekangan seperti kompresor, kita perlu ada kompresor besar dan kita kena ada spray booth sebab takut nanti debu cat tu berterbangan kena dekat kereta jiran ataupun kereta kita sendiri. Benda ni memang betul kalau kita pakai conventional punya spray gun. Jadi conventional punya spray gun ni adalah spray gun yang biasa-biasa tu lah. Bila kita nak start tu, kita fikir kita nak beli yang paling murah lah yang kita boleh dapat. Jadi conventional punya spray gun ni harga dia dalam RM20 ke RM40 macam tu. So amat murah. Tapi ianya sangat tak sesuai untuk kegunaan DIY dekat rumah. Conventional punya spray gun ni dia menggunakan angin yang banyak. Jadi kita perlukan kompresor yang lebih besar untuk pakai conventional punya spray gun. Dia punya overspray pun banyak, jadi cat kita lebih banyak berterbangan nanti. Transfer rate dia pun sangat rendah. So transfer rate tu adalah amount cat yang melekat pada permukaan kerja kita. Bila kita spray tu, cat yang melekat tu hanya 30% saja pada conventional punya spray. Selebihnya tu 70% akan bounce off menjadi debu. Jadi itu sebab conventional punya sprayer ni tak berapa efisien untuk mengecat. Jadi itu adalah faktor-faktor yang menyebabkan conventional punya spray gun ni tidak sesuai untuk dipakai untuk kegunaan DIY di rumah. Untuk kegunaan DIY di rumah, lebih baik kita pakai spray gun HVLP ataupun LVLP. Tapi saya lagi suggest menggunakan LVLP. LVLP ni adalah low volume, low pressure. Jadi dia tidak menggunakan angin yang banyak. Antara semua spray gun, LVLP inilah yang paling rendah penggunaan anginnya. Tapi ini tidak bermaksud kualiti spray itu berkurangan. Memang tak. Beza antara HVLP dengan LVLP pula yang perbezaan dia sebenarnya adalah penggunaan angin dia. HVLP menggunakan angin yang lebih banyak daripada LVLP. Jadi kalau conventional punya sprayer dia menggunakan dalam 4 bar ke atas untuk spray. Untuk HVLP pula dalam 1.5-2 bar macam tu. Untuk LVLP dia memerlukan pressure dalam 1 bar ke 2 bar macam tu bergantung pada material yang kita spray tu. Kalau kita spray benda tu lagi pekat, dia memerlukan pressure yang lagi tinggi untuk atomizekan cat tu nanti. So saya dah menggunakan HVLP dan LVLP pada kompresor saiz 30 liter saya dan tak mengalami apa-apa masalah. Yang paling besar saya spray ialah meja makan, kabinet. So semuanya saya menggunakan kompresor yang sama dan spray gun yang HVLP dan LVLP. Dan pada saya LVLP ni dia lebih mesra kepada kompresor yang lebih kecil. Jadi kalau kita nak spray menggunakan kompresor kecil dekat rumah, kita boleh. Tapi make sure ada benda ni, ada water trap dekat kompresor dan beli je lah lagi satu water trap untuk dekat gun and then dia punya pressure gauge ni. Pressure gauge ni penting untuk kita setkan berapa banyak pressure yang akan masuk ke dalam gun tu nanti. Sebabkan untuk yang HVLP dan LVLP ni dia memerlukan hanya dalam 1.5 bar ke 2 bar macam tu untuk berfungsi. Jadi kita limitkan supaya angin yang masuk ke dalam gun ni tak melebihi daripada spesifikasi diorang. So okey, kalau anda berminat nak buat kerja-kerja cat dekat rumah, saya suggest pakai LVLP. Harga gun dia ni dalam 100 lebih je. Jadi dalam 100 lebih kita dah dapat dah yang ni. Yang ni ialah Aurita LVLP L898. Harga dia dalam 100 lebih. Jadi boleh gunakan spray gun ni dengan kompresor kecil je. Tak perlu kompresor besar So nanti boleh besarkan skop skill kita untuk kerja-kerja spray pula. So okey, sekian saja daripada saya. Jangan lupa follow FB saya Hito DIY, subscribe channel saya di YouTube. Kita jumpa lain kali. Okey, bye.